Hai, Shalom. Selamat datang ke Legacy.tv Podcast bersama dengan saya, Richard Angelus, dalam siri pengajian Alkitab kita melalui Kitab Mazmur. Nah, dalam episod kali ini, kita akan mengkaji daripada Mazmur bab yang ke-20. Nah, kalau kamu ada Alkitab bersama dengan kamu, saya sarankan kamu buka ke Mazmur bab yang ke-20. Nah, seperti biasa, mari kita lihat konteks ataupun latar belakang Mazmur ini. Saya menggunakan AVB Alkitab versi Borneo sebagai terjemahan utama pengajian kita. Dalam pengenalan dikatakan untuk pemimpin muzik Mazmur Daud. Nah, ada beberapa komen yang saya ingin kongsikan. Pertama, apabila dikatakan bahawa ini ialah Mazmur Daud, ianya boleh bermaksud ianya dikarang oleh Daud ataupun daripada Daud. Tetapi ianya juga boleh bermaksud, terutamanya dalam Mazmur bab yang ke-20 ini, ianya boleh bermaksud dikarang untuk ataupun kepada Daud ataupun kepada raja keturunan Daud. Ianya jelas apabila kita perhatikan, contohnya dalam ayat ke-6 dan juga ayat ke-9, apabila pemazmur menulis bagi pihak yang dipilihnya ataupun yang diurapi Tuhan, merujuk kepada raja. Jadi besar kemungkinan Mazmur bab yang ke-20 ini ialah bukan Mazmur yang ditulis oleh Daud, tetapi ianya dikarang untuk Daud ataupun kepada Daud ataupun kepada raja keturunan Daud. Dan yang kedua, Mazmur bab yang ke-20 dan juga Mazmur bab yang ke-21 yang kita akan perhatikan dalam episod yang akan datang, dua Mazmur ini berkaitan antara satu sama lain. Oleh itu ianya dipanggil sebagai Royal Psalms kerana objek ataupun topik utama dalam kedua-dua Mazmur ini ialah tentang raja. Ianya dipanggil sebagai Royal Psalms ataupun Mazmur diraja. Dan kaitannya juga apabila kamu perhatikan dalam Mazmur bab yang ke-20, ayat yang pertama ianya ialah suatu permohonan kepada Tuhan sebelum hal itu terjadi. Dikatakan semoga Tuhan ataupun semoga Yahweh mengabulkan doamu, doa raja. Tetapi kalau kamu perhatikan Mazmur bab yang ke-21, inilah pujian ataupun mengucap syukur selepas kejadian itu terjadi. Dikatakan Mazmur bab yang ke-21 ayat yang kedua contohnya, Engkau Yahweh telah memberikan raja hasrat hatinya dan tidak menolak permohonan ataupun doa yang disuarakannya. Jadi Mazmur bab yang ke-20 ialah permohonan sebelum hal itu terjadi, tetapi Mazmur bab ke-21 ialah pujian ataupun mengucap syukur selepas hal itu terjadi. Dan kedua-dua Mazmur ini berkaitan antara satu dengan yang lain, di mana topik utama ialah tentang raja. Sebab itu ianya dipanggil sebagai Royal Psalm ataupun Mazmur diraja. Yang ketiga, Mazmur bab yang ke-20 besar kemungkinan ianya dinyanyikan sebagai doa sebelum raja ataupun umat Israel pergi berperang. Sama ada ianya dipimpin oleh imam besar ataupun para imam Lewi ataupun ketua bala tentera, malah raja Israel sendiri yang akan menyanyikannya sebagai doa sebelum pergi berperang. Ianya seperti persiapan rohani sebelum berperang, iaitu spiritual preparation before the war. Contoh yang kamu boleh perhatikan iaitu dalam 2 Tawarikh bab yang ke-20 ayat ke-18 hingga ayat ke-21, di mana Raja Yosafat dan juga Bani Lewi, Bani Kehat dan juga Bani Korah, mereka memimpin nyanyian lagu-lagu pujian ataupun mungkin mazmur yang mereka nyanyikan sebelum pergi berperang sebagai persiapan rohani. Jadi besar kemungkinan Mazmur bab yang ke-20 ini ialah mazmur yang dinyanyikan sebagai doa sebelum berperang sebagai persiapan rohani. Kalau itu benar, maka inilah mazmur yang sangat penting, sebab this is spiritual war, giving thanks to God before going to war. It's a spiritual preparation, dan itu sangat-sangat penting sebelum pergi berperang. Dan seterusnya, kalau kamu perhatikan Mazmur bab yang ke-20, ianya sangat unik. Saya katakan unik kerana kalau kamu perhatikan ayat pertama hingga ayat yang ke-8, terutamanya ditujukan kepada raja. Contohnya ayat pertama dikatakan, semoga Yahweh mengabulkan doamu, doa raja, pada waktu kesusahan. Jadi ianya berkomunikasi ataupun ditujukan kepada raja.
majority of Mazmur ini ditujukan kepada Raja. Hanya ayat yang terakhir, itu ayat ke-9, di mana permohonan itu ditujukan kepada Tuhan, ditujukan kepada Yahweh. Saya bacakan, selamatkanlah Raja, ya Tuhan, ya Yahweh, semoga Engkau menyahut apabila kami berseru. Jadi hanya ayat yang ke-9 saja, yaitu permohonan yang ditujukan kepada Tuhan. Selebihnya ditujukan kepada Raja. Itu yang menjadikan Mazmur bab yang ke-20 ini unik. Karena kebanyakan Mazmur ianya ditujukan kepada Tuhan secara generally speaking, ataupun secara majority Mazmur ianya ditujukan kepada Tuhan. Tapi Mazmur bab yang ke-20 ianya ditujukan terutamanya kepada Raja. Hanya yang terakhir, permohonan itu ditujukan kepada Yahweh, kepada Tuhan. Nah, seperti biasa, disebabkan Mazmur ialah lyrical poetry. Poetry ada gaya bahasa, ada literary devices yang digunakan. Ada banyak, tetapi mari saya bagi contoh 3. Yang pertama iaitu paralelisme, apabila ianya bermaksud ayat ataupun ungkapan yang digunakan berbeza tetapi membawa maksud yang sama ataupun membawa maksud yang lebih mendalam. Contoh lagi daripada ayat yang pertama, dikatakan semoga Yahweh mengabulkan doamu pada waktu kesusahan, semoga nama Allah Yakub melindungimu. Dan paralelismenya ialah ini, Tuhan Yahweh itu merujuk sebenarnya kepada Allah Yakub, Allah Abraham, Ishak dan juga Yakub. Dikatakan mengabulkan doamu pada waktu kesusahan. Bagaimana? Dengan melindungimu. Jadi ini ialah paralelisme yang menggunakan ayat yang seolah-olah berbeza tapi membawa maksud yang lebih mendalam lagi, ataupun maksud yang sama tapi lebih mendalam lagi. Yang kedua, gaya bahasa iaitu inklusif, bermaksud ianya bermula dengan ayat yang sama dan berakhir dengan ayat yang sama, ataupun ungkapan yang membawa maksud yang lebih kurang sama daripada awal dan juga dengan akhir. Sebab itu dipanggil sebagai inklusif. Contoh lagi, ayat pertama dikatakan semoga Yahweh mengabulkan doamu pada waktu kesusahan. Dan di akhirnya ayat ke-9, selamatkanlah Raja ya Tuhan, semoga Engkau menyahut ataupun mengabulkan apabila kami berseru ataupun apabila kami berdoa. Ianya membawa kepada conclusion yang sama, iaitu Tuhan, apabila kami berdoa kepada Raja, semoga Engkau mengabulinya ataupun mendengar doa kami. Wah, itu yang menarik tentang inklusif. Dan yang last but not least iaitu kontras. Ini perbandingan antara dua hal yang berbeza, membawa kepada dua perkara yang berbeza, sebab itu ianya kontras. Ayat ke-7 hingga ke-8 dikatakan ada orang meletakkan kepercayaan pada pedati atau kuda, tetapi kita, iaitu kontras berbeza, semata-mata mengingati nama Tuhan Yahweh Allah kita. Mereka percaya dengan kuda mereka, dengan kekuatan militeri mereka, tapi kita percaya kepada nama Tuhan. Itu yang menjadikannya kontras. Jadi sebenarnya ada banyak gaya bahasa yang digunakan. Tapi ini top 3, paralelisme, inklusif dan juga kontras. Nah, saya bagikan Mazmur ini kepada 3 bahagian. Pertama, kita akan melihat tentang doa syafaat, ayat pertama hingga ayat ke-5. Kedua, iaitu keyakinan dijawab, ayat yang ke-6. Dan yang ketiga, nama Yahweh diingati, ayat ke-7 hingga ayat ke-9. Nah, mari saya bacakan dahulu. Kamu dengarkan Mazmur bab yang ke-20. Sekali lagi saya menggunakan AVB sebagai terjemahan utama, Alkitab versi Borneo. Untuk pemimpin musik, Mazmur Daud. Semoga Tuhan mengabulkan doamu pada waktu kesusahan. Semoga nama Allah Yakub melindungimu. Semoga Dia menghantar pertolongan kepadamu dari rumah sucinya dan memberimu kekuatan dari Zion. Semoga Dia ingat akan segala persembahanmu dan menerima korban bakaranmu. Sila. Semoga Dia memenuhi hasrat hatimu dan menjadikan semua rancanganmu berhasil. Kami akan bersukacita dengan penyelamatanmu dan mengibarkan bendera, merayakannya dengan nama Allah kita. Mengibarkan bendera ataupun banner, merayakannya dengan nama Allah kita. Semoga Yahweh Tuhan mengabulkan segala rayuanmu. Kini aku tahu
Yahweh menyelamatkan orang yang dipilihnya. Dia akan mengabulkan doanya dari syurganya yang suci dengan tangan kanannya yang menyelamatkan. Ada orang meletakkan kepercayaan pada pedati atau kuda, tetapi kita semata-mata mengingati nama Yahweh Allah kita. Mereka telah tunduk dan rebah, tetapi kita telah bangkit dan tegak berdiri. Selamatkanlah Raja, ya Yahweh. Semoga Engkau menyaut apabila kami berseru. Menyaut apabila kami berseru. Ini firman Tuhan. Nah, mari kita lihat bagian yang pertama, yaitu tentang doa syafaat daripada ayat pertama hingga ayat kelima. Nah, tentang doa syafaat secara ringkas, ianya bermaksud kita berdoa untuk orang lain ataupun bagi orang lain, tetapi kita tidak mengecualikan diri kita sendiri. Contohnya dalam Mazmur ini, pemazmur juga mengatakan aku dan juga kami. Bermaksud walaupun dia berdoa kepada Tuhan untuk raja, untuk yang diurapi, untuk yang dipilih oleh Tuhan, tetapi mereka sendiri juga, pemazmur itu sendiri dan juga mereka menyanyikan mazmur ini terlibat sekali dalam doa syafaat ini. Sebagai contoh, apabila Nabi Daniel contohnya, dia berdoa syafaat kepada umat Israel, tapi dia menggunakan ayat kami yang telah berdosa kepada Tuhan. Begitu juga dengan Nehemiah contohnya, Ezra juga contohnya. Itu berdoa syafaat, dan berdoa syafaat ialah bagi orang lain ataupun untuk orang lain, berdoa kepada Tuhan untuk orang lain, tetapi ianya tidak mengecualikan diri kita sendiri. Dalam doa syafaat, kita melibatkan diri kita sendiri juga di dalam doa kita. Sama ada kita menggunakan ayat aku ataupun kami telah berdosa. Contohnya apabila kita berdoa untuk negara Malaysia, contohnya kita akan berkata, Tuhan, kami telah berdosa terhadap-Mu. Jangan cakap mereka yang telah berdosa terhadap-Mu. Dan itu bukan doa syafaat. Doa syafaat ialah kita melibatkan diri kita sendiri di dalam doa kita. Nah, dalam pemazmur saya perhatikan, pertama, mereka berdoa syafaat, pemazmur ataupun mereka yang menyanyikannya, berdoa syafaat, berseru kepada Yahweh, berseru kepada Tuhan, minta tolong. Dia katakan, semoga Yahweh mengabulkan doamu pada waktu kesusahan, semoga nama Allah Yakub melindungimu, semoga dia menghantar pertolongan kepadamu dari rumah sucinya dan memberimu kekuatan dari Zion. Dan di sini kita perhatikan, pemazmur ataupun para penyanyi mazmur ini, mereka berdoa untuk ataupun bagi raja ataupun pemimpin, dan ini sangat penting kerana kebajikan dan juga kesejahteraan kita sebenarnya sangat berkait rapat dengan kepimpinan mereka yang memimpin kita. Bagi umat Israel ialah raja. Contohnya kalau kita lihat dalam kitab Raja-Raja, apabila raja itu baik ataupun menurut seperti Raja Daud, taat seperti Raja Daud, umat Israel juga menjadi taat kepada Tuhan. Tapi apabila ada raja-raja ataupun kebanyakan raja-raja Israel, raja-raja Yehuda yang berpaling daripada Tuhan ataupun menyembah berhala, ianya juga akan ianya akan mempengaruhi juga umat Israel. Sama ada umat Israel juga tidak setia kepada Tuhan seperti raja mereka, ataupun mereka tidak datang kepada Tuhan. Oleh itu sangat penting untuk kita berdoa bagi raja dan juga pemimpin kita. Di dalam gereja saya sendiri, First Baptist Church, kita berdoa setiap minggu kepada para pemimpin. Tidak semestinya orang Kristian, malah pemimpin yang memimpin Malaysia, Perdana Menteri kita, dan juga our Premier Sarawak, kita juga mendoakan untuk pemimpin kita. Kerana kita harus sedar kebajikan kita, kesejahteraan kita sangat berkait rapat dengan mereka yang memimpin ataupun menjadi pemimpin kita. Contoh dalam Perjanjian Baru, iaitu dalam 1 Timotius bab yang kedua, ayat yang pertama hingga ayat yang kedua, dikatakan begini. Saya bukakan. 1 Timotius. 1 Timotius. Dikatakan, pertama-tama aku menyeru supaya permohonan, doa, syafaat, kesyukuran dinaikkan untuk semua manusia. Dan itu kata Rasul Paulus. Kita harus berdoa syafaat, berdoa untuk semua manusia. Tapi ayat kedua dikatakan, orang yang pertama yang disenaraikan untuk raja-raja
dan semua yang memegang kuasa, iaitu para pemimpin, supaya kita hidup aman, tentram, saleh dan penuh hormat. Oleh itu sangat penting untuk kita berdoa syafaat, lebih-lebih lagi kepada raja ataupun pemimpin ataupun para pemimpin kita. Kerana kebajikan dan kesejahteraan kita sangat berkait rapat dengan kepimpinan mereka. Tidak kiralah mereka yang umat pemimpin yang percaya, raja yang percaya kepada Tuhan Yahweh ataupun tidak, kita berdoa kepada mereka. Sebab ini adalah contoh yang kita perhatikan dalam Alkitab Perjanjian Lama dan juga Perjanjian Baru. Nah, marilah kita berdoa kepada Tuhan yang benar. Kita yang mengenali Yahweh, kita yang mengenali Tuhan yang benar, iaitu Allah Yakub. Itu ringkasan untuk Allah Abraham, Ishak dan Yakub yang bertakhta di rumah sucinya, di bait suci dan juga di Zion, iaitu di Yerusalem. Sangat penting untuk kita berdoa kepada Tuhan yang benar. Kita bukan hanya berdoa kepada God. We need to pray for the right God, the God who is truthful. Tuhan yang benar, Tuhan yang hidup, yaitu Yahweh, Tuhan Allah Abraham, Isaac dan juga Yakub. Nah, dan marilah kita berdoa untuk apa? Kita berdoa untuk meminta pertolongan, protection dan juga supaya Tuhan memberikan kita kekuatan ataupun support. Semoga Yahweh menghantar pertolongan kepadamu dari rumah sucinya dan memberimu kekuatan, support dari Zion. Jadi yang pertama, apabila kita berdoa syafaat, kita berseru kepada Tuhan, minta tolong. Lebih-lebih lagi kita berdoa untuk para pemimpin ataupun raja kita. Dan kedua, apabila kita berdoa syafaat, kita memohon kepada Yahweh supaya Dia berkenan. Ayat ketiga dikatakan, semoga Yahweh ingat akan segala persembahanmu dan menerima korban bakaranmu, Selah, semoga Dia memenuhi hasrat hatimu dan menjadikan semua rancanganmu berhasil. Nah, persembahan korban bakaran itu merujuk kepada korban untuk penebusan dosa. Ianya sejenis korban yang sangat umum, ianya tidak sangat spesifik. Contohnya dalam Imamat bab yang pertama, apabila ada orang, umat Israel yang merasakan diri mereka jauh daripada Tuhan ataupun mereka telah melakukan kesalahan ataupun dosa yang tidak disengajakan, mereka akan melakukan korban untuk penebusan dosa. Kerana sangat penting supaya penyembah sentiasa kudus di hadapan Tuhan dan juga benar di hadapan Tuhan. Nah, ini ritual yang juga dilakukan. Contohnya dalam 1 Samuel bab yang ke-7 ayat ke-7 hingga ayat yang ke-11. Mungkin saya tak perlu bacakan semua petikan ini. Ini apabila dikatakan apabila orang Palestin ingin menyerang umat Israel, dikatakan Nabi Samuel dia telah mengambil seekor anak domba yang masih menyusu dan mempersembahkannya bulat-bulat sebagai korban bakaran kepada Yahweh. Kemudian Samuel berseru kepada Yahweh bagi orang Israel dan Tuhan menjawabnya. Dikatakan sementara Samuel mempersembahkan korban bakaran itu, orang Palestin maju mendekat untuk berperang melawan orang Israel. Akan tetapi pada hari itu kepada orang Palestin, Yahweh memperdengarkan bunyi guruh yang teramat kuat terhadap orang Palestin dan mengharu-birukan mereka sehingga pasukan mereka tumpas di hadapan orang Israel. Lalu keluarlah orang Israel dari Mizpah untuk mengejar orang Palestin dan menyerang mereka sehingga hilir Bet-Kar. Dan ini salah satu ilustrasi untuk menunjukkan bahawa bagaimana sebelum umat Israel pergi berperang, mereka harus mengadakan korban untuk penebusan dosa. Ritual ini penting agar penyembah ataupun umat Israel menjadi kudus dan benar di hadapan Yahweh. Dan sebab itu kita perhatikan sangat penting supaya penyembah itu, korban itu diredai oleh Yahweh. Semua orang boleh mempersembahkan korban bakaran. Kalau kita baca dalam 1 Samuel pun, kita boleh melihat bagaimana Raja Saul juga ada melakukan penyembahan korban kepada Tuhan. Tapi persoalan dia, adakah Tuhan meredai, berkenan ke tidak kepada korban itu? Dan semua orang boleh mempersembahkan korban bakaran, tapi tidak semestinya semua akan diredai oleh Tuhan. Sebab itu sangat penting untuk kita bukan hanya melakukan ritual. Ritual itu penting. Tapi yang penting, lebih penting lagi daripada ritual, yaitu hati kita juga harus benar. Sebab itu pemazmur
berkata tentang raja, semoga Yahweh memenuhi hasrat hatimu according to your own hearts, dikatakan dalam King James Version. Kenapa ini penting? Kerana kalau hati raja itu benar, maka Tuhan akan meredainya. Tuhan akan berkenan kepada raja. Semoga dia, Yahweh, ingat akan segala persembahanmu, ritual, dan menerima korban bakaranmu, ritual. Semoga dia memenuhi hasrat hatimu dan menjadikan semua rancanganmu berhasil. Ini doa orang benar kepada raja yang benar, di mana hati dia, ritual yang dilakukan itu menjadikan dia benar di hadapan Tuhan, hatinya juga benar di hadapan Tuhan. Sebab itu sangat penting apabila kita berdoa syafaat, kita bukan hanya berseru kepada Yahweh minta tolong, kita juga memohon kepada Yahweh supaya berkenan, supaya persembahan yang kita berikan itu, kita tidak lagi hidup dalam perjanjian lama, dalam perjanjian baru kita juga memberikan persembahan, supaya persembahan kita itu diperkenankan oleh Tuhan, ianya diredai oleh Tuhan. Bagaimana apabila kita memberi persembahan, melakukan ritual, hati kita juga harus benar di hadapan Tuhan. Dan apabila hati kita benar, ianya akan menjadikan semua rancangan kita itu berhasil. Itu yang Tuhan akan lakukan. Dan yang ketiga, apabila kita berdoa syafaat, kita percaya kepada Yahweh akan menyelamatkan. Ayat kelima dikatakan, kami akan bersuka cita dengan penyelamatanmu dan mengibarkan banner ataupun bendera, merayakannya dengan nama Allah kita. Semoga Yahweh mengabulkan segala rayuanmu. Itu sekali lagi, supaya dia memenuhi hasrat hatimu, supaya dia menjadikan semua rancanganmu berhasil, supaya dia mengabulkan segala rayuanmu. Dan ini apabila kita berdoa syafaat, kita harus percaya bahwa Tuhan akan menyelamatkan. Dan ini sebenarnya doa yang berdasarkan iman, kerana hal ini belum lagi terjadi. Sebagaimana saya katakan, Mazmur bab yang ke-20 besar kemungkinan ialah Mazmur yang akan dinyanyikan sebagai doa untuk pergi berperang, sebagai persiapan rohani. Tetapi pemazmur walaupun belum lagi pergi berperang, sudah mengisytiharkan, kami akan bersukacita dengan penyelamatanmu dan mengibarkan bendera, merayakannya dengan nama Allah kita. Apa yang pemazmur coba sampaikan dekat sini ialah apabila raja diselamatkan ataupun menang dalam peperangan, kami akan bersukacita. Dia sudah foresee, dia sudah dengan iman, dia sudah meletakkan bahawa ya, raja akan berperang dan dia akan menang, maka kami akan bersukacita dan kami akan merayakannya dengan nama Allah kita. Dan kemudian dia berbalik kepada doa, semoga Yahweh mengabulkan segala rayuanmu. Di sini kita boleh perhatikan bagaimana pemazmur sudah percaya kepada Yahweh akan menyelamatkan. Inilah iman kerana ianya belum terjadi lagi. Sebagaimana yang dinyatakan dalam Ibrani bab yang ke-11 ayat yang pertama, salah satu definisi ataupun deskripsi iman ialah ini. Iman adalah kepastian akan perkara-perkara yang diharapkan, keyakinan akan perkara-perkara yang tidak dilihat. Nah, di sini menyatakan kita pasti kepada perkara yang diharapkan. Di dalam Tuhan kita pasti, kita ada kepastian, dan kita juga ada keyakinan akan perkara-perkara yang tidak dilihat. Apa yang pemazmur lihat ialah walaupun benda itu belum terjadi lagi, tetapi in his back of his mind, dia sudah melihat, ataupun para penyanyi mazmur sudah melihat bahawa kemenangan akan ada. Oleh itu mereka berkata, kami akan bersukacita. Mereka sudah percaya kepada Tuhan akan menyelamatkan. Ini ialah iman. Kerana ini ialah berdasarkan sesuatu yang belum terjadi lagi. Jadi apabila kita berdoa syafaat, sekurang-kurangnya 3 hal ini harus kita keep in mind. Pertama, apabila kita berdoa syafaat, kita berseru kepada Yahweh minta tolong. Bukan hanya kepada raja, tapi kepada diri kita sendiri. Sangat penting untuk kita berdoa kepada pemimpin kita. We want them to be success. Kita mahu mereka berjaya, kerana dengan kejayaan pemimpin kita, ianya akan membawa kebajikan dan kesejahteraan bagi kita juga. Oleh itu marilah kita berdoa, berseru kepada Tuhan, minta tolong. Dan kedua, apabila kita berdoa syafaat, marilah kita memohon kepada Tuhan supaya berkenan.
berkenan kepada pemimpin kita, berkenan kepada raja kita. Sekali lagi, dan berkenan ini harus melibatkan raja itu sendiri juga lah kan, supaya hatinya juga benar. Bukan hanya ritual yang dilakukan itu benar, malah hati apabila dia melakukan ritual itu benar. Supaya Tuhan memenuhi hasrat hatinya, menjadikan semua rancangannya berhasil, supaya Tuhan memenuhi segala hasrat hatinya, dan itu according to your heart. Wow. Dan yang ketiga, apabila kita berdoa syafaat, mari kita percaya kepada Yahweh akan menyelamatkan. Amin. Nah, mari kita lihat bagian kedua, yaitu keyakinan dijawab. Ini lebih kurang dengan iman tadi. Mereka sudah pemazmur ataupun mereka sudah akan bersukacita apabila Tuhan menyelamatkan raja. Dan ini ialah keyakinan. Dan ini juga membawa saya kepada ayat yang ke-6, yaitu dikatakan, kini aku tahu. Aku itu boleh merujuk kepada pemazmur secara pribadi ataupun kepada mereka yang menyanyikan mazmur ini. Kini aku ataupun kini kami tahu Yahweh menyelamatkan orang yang dipilihnya. Dia akan mengabulkan doanya dari syurganya yang suci dengan tangan kanannya yang menyelamatkan. Di sini kita melihat keyakinan. Aku tahu, kata pemazmur. Dan keyakinan ini datang daripada apa? Daripada mana dia dapat keyakinan ini? Pertama, saya perhatikan itu keyakinannya datang daripada janji Tuhan. Apabila Tuhan berjanji, kita harus yakin dengan janji Tuhan. The promises of God ataupun the words of God. Let us have confidence in His promise, dengan janjinya. Dikatakan Tuhan menyelamatkan orang yang dipilihnya. Siapakah yang dipilihnya ini? Ini merujuk kepada Raja Israel. Raja itu merujuk kepada yang dipilih Tuhan ataupun yang diurapinya. Ini kalau kamu rujuk lagi dalam Mazmur bab yang kedua, ayat yang kedua, yang diurapi merujuk kepada raja dan juga merujuk kepada anaknya, yaitu kings, ialah the son of God. Son of God, sorry. The son of God ialah Yesus. Sons of God, itu ialah para raja. Dan menurut Mazmur bab yang kedua, sesiapa yang tidak tunduk ataupun sesiapa yang tidak cium kepada raja itu yang diurapi Tuhan, maka Tuhan akan murka dan membinasakannya. Ini kamu boleh perhatikan dalam Mazmur bab yang kedua. Nah, ini janji Tuhan, yaitu Tuhan akan menyelamatkan orang yang dipilihnya, yang diurapinya. Di manakah janji ini berada? Janji ini ada di dalam Mazmur bab yang kedua. Karena sesiapa yang Tuhan telah pilih sebagai yang diurapi, Tuhan akan menyelamatkannya. Jadi pemazmur yakin sesiapa saja yang dipilih oleh Tuhan, yang diurapi Tuhan, Christ ataupun Mesias yang dipilih oleh Tuhan, itu pasti Tuhan akan melindunginya. Dan sesiapa yang melakukan, contohnya para musuh akan berperang dengan yang diurapi oleh Tuhan, maka para musuh kalau mereka tidak tunduk kepada raja, Tuhan akan murka dan membinasakan mereka. Sesiapa yang menentang yang diurapi, menentang Tuhan yang mengurapinya. Sebab itu pemazmur yakin bahwa aku tahu Tuhan menyelamatkan orang yang dipilihnya, karena ini janji Tuhan. Dan ini sangat penting kalau kita perhatikan, contohnya bagaimana Daud banyak peluang untuk membunuh Raja Saul, karena Raja Saul telah memburunya, mencarinya kemana-mana pun ingin membunuh Daud. Dan Daud ada banyak peluang untuk menentang ataupun melawan Raja Saul. Tetapi Daud tidak membunuh Raja Saul walaupun ada peluang. Sebab berkali-kali dia berkata, Saul, walaupun tindakan Saul ini salah, dia berkata juga, Saul ialah orang yang diurapi oleh Tuhan. Dia tidak akan melakukan apa-apa kepada orang yang diurapi oleh Tuhan. Kesudahan Raja Saul itu telah ditentukan oleh Tuhan. Dia mati dalam peperangan. Akhirnya Raja Daud sendiri menjadi yang diurapi. Dia menjadi raja Tuhan. Dan apabila Raja Daud pergi berperang, selagi dia melakukan ritual, yaitu korban bakaran, dan selagi hatinya benar di hadapan Tuhan, walaupun dimanapun dia berada dalam peperangan, dia pasti akan menang. Selagi Daud setia, selagi itu dia pasti menang. Karena ini janji Tuhan, karena Yahweh menyelamatkan orang yang diurapinya. Keyakinan pemazmur bukan hanya kepada janji Tuhan, malah kepada karakter Yahweh.
Dikatakan dia, Yahweh, akan mengabulkan doanya, doa raja dari syurganya yang suci. Nah, kepada orang pilihannya yang diurapi Tuhan. Tuhan telah berfirman dalam Mazmur bab ke-91 ayat ke-15. Berkata, dia akan berseru kepadaku, merujuk kepada raja, merujuk kepada yang diurapi. Dia akan berseru kepadaku, kata Yahweh, dan aku akan menjawabnya. Aku akan menyertainya ketika dia dalam kesusahan, dan aku akan melepaskannya dan memberinya penghormatan. You see, ini ialah tentang karakter Tuhan. Apabila Tuhan telah berjanji, dia akan melakukannya. Apabila dia berkata, apabila raja berseru, dia benar di hadapan Tuhan, berseru, maka Tuhan akan menjawabnya. This is the character of God. Dia telah memberi janji dan dia akan menepati janjinya, because God is the one who is faithful. Karena Tuhan seorang yang taat, ataupun bukan taat, karena Tuhan ialah seorang yang setia kepada janjinya. This is the character of God. Nah, yang ketiga, sebelum saya lupa, tadi kalau kamu perhatikan ayat yang kedua, dikatakan Tuhan akan menjawab doa dari rumah sucinya, dari Zion. Itu ayat kedua. Itu merujuk kepada bait suci, dan juga bait suci di Yerusalem, itu Zion, di dunia, kan? Dan Tuhan akan menjawab doa raja dari dunia, ataupun dari bait sucinya di Yerusalem. Nah, sekarang dikatakan ayat yang ke-6 ini, Tuhan akan mengabulkan doanya, doa raja, dari syurganya, dari syurga Yahweh yang suci. Dan itu tidak lain tidak bukan merujuk kepada syurga. Kalau tadi dikatakan ayat kedua, Tuhan akan menjawab doa dari bait sucinya di Yerusalem, di dunia. Tapi sekarang dikatakan Tuhan akan mengabulkan doa raja dari syurganya yang suci. Merujuk dari syurga Tuhan akan menjawab. Jadi persoalan dia, adakah Tuhan akan menjawab doa raja di dunia ataupun di syurga? Dari dunia ataupun dari syurga? Dari itu sebenarnya memberi kepada satu sumber kepada teologi yang menyatakan bahawa bait suci, the temple of the Lord, sebenarnya ialah penghubung di antara syurga dan bumi. You see, di mana ianya seperti Taman Eden. Taman Eden berada di mana? Taman Eden berada di bumi ataupun di dunia. Tapi Tuhan telah meletakkan Taman Eden supaya Tuhan juga boleh berjalan. Supaya Tuhan juga boleh ada hubungan dengan Adam dan juga Hawa. Manusia, lelaki dan juga perempuan. Tuhan ada di Taman Eden. Taman Eden lah berada di bumi pada masa sama. Ianya menghubungkan bumi dengan syurga. Sama seperti Taman Eden, begitulah bait suci. Sama seperti tangga Yakub di Betel. Apabila Yakub bermimpi, dia mendapat satu penglihatan di Betel, dikatakan ada suatu tangga di mana para malaikat turun dan naik melalui tangga itu dari syurga ke bumi. Dan itulah yang kita boleh perhatikan sebenarnya, ianya memberi teologi, the theology of the temple of the Lord. Bait suci is actually ialah penghubung di antara syurga dan bumi. Nah, sekarang kita tak perlu bait suci. Bait suci akan ada juga di suatu hari nanti. Tetapi kita juga tidak perlu ke Taman Eden ataupun perlukan tangga Yakub, karena melalui Yesus Kristus, dia ialah dikatakan penghubung, mediator between God and man, penghubung di antara syurga dan bumi. Itu yang menarik yang saya perhatikan. Ayat kedua dikatakan Tuhan menjawab doa dari rumah sucinya dari Zion. Itu merujuk kepada bait suci di Yerusalem, di dunia. Tapi di sini juga ayat yang ke-6 di mana Tuhan akan mengabulkan doa dari syurganya yang suci. Nah, itu yang menarik. Nah, yang ketiga, keyakinan pemazmur bukan hanya daripada janji Tuhan, bukan hanya daripada karakter Tuhan, tapi dia juga yakin, dia tahu, karena melalui kekuatan Tuhan, dia tahu Tuhan akan menyelamatkan raja. You dengan tangan kanannya yang menyelamatkan. Nah, tangan kanannya itu merujuk kepada kekuatan Tuhan. Tangan kanan Yahweh merujuk kepada kekuatan Yahweh sebagai pahlawan perang. Dan ini jelas apabila kita perhatikan dalam Keluaran bab yang ke-15 ayat yang ke-6. Dikatakan, tangan kananmu Yahweh, tangan kananmu ya Yahweh, mulia dalam kekuatan. Tangan kananmu ya Yahweh, menghancur leburkan musuh.
Ini juga kamu boleh rujuk dalam Yesaya bab ke-41 ayat yang ke-10 bahagian yang kedua. Jadi dengan tangan kanannya yang menyelamatkan, itu menunjukkan tentang kekuatan Tuhan sebagai pahlawan perang. The warrior God. Now, bagi pemazmur, dia yakin. Kini aku tahu, dia yakin. Dia yakin pertama karena janji Tuhan, raja akan menang karena raja yang diurapi Tuhan apabila melakukan ritual yang benar dengan hati yang benar, Tuhan akan menyelamatkannya. Keyakinan kedua ialah daripada karakter Tuhan sendiri. Apabila Tuhan memberi janji, dia akan mengabulkannya. Apabila Tuhan berkata, apabila raja berseru, yang diurapi berseru, umat pilihannya berseru, aku akan menjawab. Itu menunjukkan kesetiaan Tuhan, the faithfulness of God. Itu karakter dia. Dan yang ketiga, keyakinan juga kepada kekuatan Tuhan. Kalau kamu yakin kepada seseorang tapi dia akan kalah, itu tidak berguna. Tapi bagi pemazmur, dia yakin kepada Tuhan karena Tuhan kuat, Tuhan boleh menyelamatkan. Keyakinan datang daripada janji Tuhan, datang daripada karakter Tuhan, datang daripada kekuatan Tuhan. Because of the strength of God, because of the promise of God, because of the character of God, we can be confident that God will hear our prayer for the King, for our leader. Amin. Dan yang ketiga, mari kita lihat tentang nama Tuhan diingati. Ayat ke-7 hingga ayat ke-9 berkata begini. Ada yang meletakkan kepercayaan pada pedati atau kuda, tetapi kita semata-mata mengingati nama Yahweh, Allah kita. Mereka telah tunduk dan rebah, tetapi kita telah bangkit dan tegak berdiri. Selamatkanlah Raja ya Yahweh, semoga Engkau menyahut apabila kami berseru. Menyahut apabila kami berseru. Nah, kesudahannya nanti sangat-sangat penting. Pertama, yaitu nama Tuhan akan diingati dan dimegahkan. Nah, mungkin saya ulang sekali lagi sebelum saya pergi kepada semua hal ini. Pertama, apabila kita berdoa syafaat, kita berseru kepada Yahweh minta tolong. Dan apabila kita berdoa syafaat, kita memohon kepada Yahweh supaya berkenan. Dan apabila kita berdoa syafaat, kita percaya kepada Yahweh akan menyelamatkan. Dan melalui kepercayaan itu, keyakinan itu muncul. Ianya muncul daripada janji yang Tuhan telah berikan, daripada karakter Tuhan itu sendiri, dan juga daripada kekuatannya. Apabila kita tahu bahawa Tuhan akan memegang janjinya, apabila kita sedar bahawa Tuhan setia kepada apa yang telah dinyatakannya, dan apabila kita tahu bahawa Tuhan itu kuat dengan tangan kanannya, dia mengalahkan musuh, menghancur leburkan musuh, kita boleh yakin bahawa doa kita akan dijawab oleh Tuhan. Dan kesudahan semuanya, yang pertama ialah nama Yahweh diingati dan dimegahkan. Itu sangat penting. Kenapa Tuhan akan menjawab doa kita? Dia akan menjawab doa kita for His own glory, supaya nama Dia diingati dan dimegahkan. Nah, ini mengingatkan saya, ayat ke-7 mengingatkan saya tentang kenyataan Daud sebelum dia membunuh Goliat. Itu penting. Dalam 1 Samuel bab ke-17 ayat ke-45, Daud berkata, Engkau, Goliat, engkau datang kepadaku dengan pedang, tombak, dan lembing. Malah Goliat seorang yang pahlawan yang kuat, pahlawan Palestin yang kuat, yang tinggi, besar, kuat, dengan pedang yang besar, dengan tombak dan lembingnya. Tetapi aku, kata Daud, aku datang kepadamu dengan nama Yahweh, alam semesta, yaitu Allah barisan perang orang Israel yang kau cemoh itu. You see, Daud tidak meletakkan keyakinannya kepada pedang, tombak, dan lembing, tetapi dia meletakkan keyakinannya kepada nama Yahweh, the name of Yahweh. The name itu yang dia meletakkan kepercayaannya. Nah, ini tidak bermaksud Daud tidak ada alat peperangan. Dia ada alat peperangan, dia ada lestik, dia ada saya dah lupa apa yang dipanggil oleh gembala pada ketika itu, lastik yang digunakan untuk menghalau haiwan-haiwan yang ingin memakan ataupun menyerang para domba. Dan oleh itu gembala akan ada sling ataupun lastik lah, kita boleh katakan lastik itu. Dia memang ada senjata
senjata. Ini tidak bermaksud dia melawan Goliat tanpa senjata. Dia ada senjata, tapi senjata dia itu sangat-sangat humble. Tapi dia datang dengan nama Tuhan, by the name of Yahweh. Itu yang dia megahkan. Dengan itu, kalau kita sudah perhatikan tentang bagaimana Daud melawan Goliat, Daud berjaya membunuh Goliat dengan nama Tuhan, with a humble weapon but with a big name of Yahweh. Jadi itu kesudahan yang sangat penting. Nah, secara realitinya begini, secara mutlak bukan betapa banyaknya pedati ataupun kereta kuda ataupun pedang ataupun tombak ataupun lembing yang digunakan ataupun kekuatan bala tentera yang ada. Walaupun semua itu penting, tetapi yang lebih penting lagi, kalau Tuhan di pihak kita, siapa yang dapat melawan kita? If God is with us, if God is for us, who can be against us? Secara mutlaknya, bukan alat-alat senjata. Walaupun alat-alat senjata itu penting, harus digunakan untuk berperang. Tapi akhirnya, Tuhan yang memberikan kita kemenangan. Yahweh, the warrior God, pahlawan perang, yang sebenarnya memberikan kita kemenangan. Sebab itu bagi raja-raja pada ketika itu, dikatakan dalam 1 Samuel, para raja tidak harus mengumpul banyak pedati ataupun kereta kuda, karena takut nanti raja akan bergantung harap kepada kekuatan ketenteraannya. Sebenarnya raja umat Israel harus bergantung kepada Tuhan. Pergi berperang, harus ada pedang, harus ada tombak, harus ada lembing, betul. Harus ada kuda, harus ada pedati, betul. Tapi itu bukan tempat di mana kita meletakkan kepercayaan kita. Jangan jadi seperti Goliat yang meletakkan kepercayaannya kepada pedang, tombak dan lembingnya. Jadilah seperti Daud yang percaya datang pergi berperang, yes, ada slingshot, ada lastik, tetapi dia datang dengan nama Tuhan. Sebab Tuhanlah, Yahweh lah pahlawan perang yang memberi kemenangan kepada kita. In the day, our victory depend on who God is. It is the Lord who give us victory. Dalam Amsal bab yang ke-21, ayat ke-31 menyatakan begini, kuda dipelengkap untuk hari peperangan. Amin. Kuda dipelengkap untuk hari peperangan. Tidak salah tu. Tetapi kemenangan berasal daripada Yahweh. Kemenangan berasal daripada Yahweh. Ingat itu. Jadi kesudahan nanti dengan kemenangan raja, apabila kita berdoa kepada pemimpin dan raja kita, kesudahannya nanti nama Yahweh diingati dan dimegahkan. Nah, tentang nama Tuhan, ini teologi yang sangat penting. Dikatakan ayat pertama, nama Allah Yakub ataupun the name of the God of Jacob, ayat pertama. Ayat kelima dikatakan nama Allah kita, the name of Elohim kita. Dan ayat ketujuh ini dikatakan nama Yahweh, nama Tuhan, Allah kita. Now, nama, the name, itu sebenarnya merujuk kepada Tuhan Allah itu sendiri. The name is equivalent to Yahweh. Nama Tuhan ialah Tuhan itu sendiri. Ianya berbeza dengan saya lah contohnya. Nama saya Richard. Richard itu ialah bukan saya, tapi Richard itu ialah nama saya. Tetapi kalau kita aplikasinya kepada Yahweh, nama Tuhan, itu ialah Yahweh itu sendiri. There is no division. The name of God is God Himself. Sebab itu ada satu teologi juga yang dipanggil sebagai the theology of the name. Dan ini kalau kamu rujuk Michael Heiser dalam bukunya The Unseen Realm, dan juga kalau kamu dengar, saya dengar The Bible Project Podcast, episode What is God's Name, itu sebenarnya memberi maksud kepada kita. Kalau kamu selidiki lagi the theology of the name, sebenarnya the name of God is equal to God Himself. Nama Tuhan ialah Yahweh itu sendiri. Sebab itu nama itu, kalau kamu rujuk dalam Filipi bab yang kedua, nanti saya akan kongsikan ini lagi dalam kesimpulan, dikatakan tentang nama. You see, nama itu diberikan kepada Yesus Mesias. Dalam Filipi bab yang kedua ayat ke-9 hingga ayat ke-10 dikatakan, itulah sebabnya, yaitu karena kerendahan hati Yesus, lebih-lebih lagi dan juga kerana kematian Yesus di kayu salib, itulah sebabnya Allah sangat meninggikan Yesus dan menganugerahkan kepadanya
nama atas segala nama. Supaya kepada nama, the name, nama Yesus, segala-galanya bertelut, segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi, dan semua lidah mengakui bahwa Yesus ialah Tuhan. You see, nama itu diberikan kepada Yesus. What is the name? The name is Yahweh itu sendiri. Sebab itu dengan kemenangan, apabila kita berdoa kepada Raja, dan Raja itu melakukan ritual dalam perjanjian lama, ritual iaitu melakukan persembahan yang benar dengan hati yang benar, kesudahan nanti apabila menangnya Raja pilihan Tuhan, kesudahannya nanti God will be glorified. Nama Tuhan akan diingati dan dimegahkan. Kesudahan yang kedua ialah ini. Umat Yahweh akan bangkit dan tegak berdiri. Sebab itu kemenangan itu sangat penting. Supaya nama Tuhan diingati dan dimegahkan. Dan juga supaya umat Tuhan yang percaya kepada Yahweh bangkit dan tegak berdiri. Dikatakan mereka iaitu para musuh akan tunduk dan rebah. Tetapi kita umat Tuhan telah bangkit, yaitu risen dan tegak berdiri, stand upright. Dan ini memberi gambaran kepada kemenangan, keyakinan dan juga keteguhan orang yang percaya kepada Yahweh. Dan kesudahan yang ketiga, yaitu Raja Yahweh, Raja Tuhan akan diselamatkan dan menyelamatkan. Nah, tentang Raja Tuhan, Yahweh, tentang the anointed, ataupun Kristus ataupun Mesias Tuhan akan diselamatkan, itu sesuai dengan terjemahan ayat yang ke-9. Nah, menurut The Septuagint yang digunakan dalam AVB, Septuagint iaitu kitab perjanjian lama daripada bahasa Ibrani kepada bahasa Yunani, diterjemahkan kepada bahasa Yunani, dikatakan selamat, ayat ke-9, selamatkanlah Raja, ya Yahweh, semoga engkau menyahut apabila kami berseru. Dan itulah terjemahan untuk menyatakan bahawa ya, Tuhan Yahweh akan menyelamatkan yang diurapi, akan menyelamatkan Raja. Nah, tetapi kalau kamu rujuk the Targum itu perjanjian lama daripada bahasa Ibrani diterjemahkan dalam bahasa Aram. Tadi kalau Septuagint ialah diterjemahkan dalam bahasa Yunani. Nah, the Targum ialah terjemahan Ibrani kepada bahasa Aram, ianya memberi maksud yang berbeza ataupun membawa maksud yang mendalam lagi. Diterjemahkan begini, the Targum, ya Yahweh, selamatkanlah. Semoga Raja, merujuk kepada Yahweh, semoga Raja menyahut kami apabila kami berseru. Ianya boleh dilihat begini, selamatkanlah Raja, yaitu merujuk kepada yang diurapi, merujuk kepada Daud ataupun keturunan Daud. Selamatkanlah Raja, ya Raja, yaitu merujuk kepada Yahweh sendiri. Raja yang akan menyelamatkan Raja, the King akan menyelamatkan King. Itu membawa maksud yang lebih mendalam kan, di mana Raja Tuhan akan diselamatkan dan Raja sendiri akan menyelamatkan Raja. Dan itu sebenarnya terjemahan yang digunakan dalam JPS, Jewish Publication Society, dan juga NASB iaitu New American Standard Bible menggunakan terjemahan semoga Yahweh, semoga Raja menyahut kami apabila kami berseru. Wow, di sini membawa maksud yang lebih mendalam. Apabila kesudahannya nanti nama Tuhan, yaitu nama itu bermaksud Tuhan itu sendiri, nama Tuhan diingati ataupun Tuhan akan diingati dan dimegahkan. Kesudahan yang kedua, supaya umat Yahweh bangkit dan tegak berdiri, itu penting. Dan yang ketiga, supaya Raja Tuhan diselamatkan dan Raja akan menyelamatkan Raja. Yahweh akan menyelamatkan Raja kita. Yahweh, the real King, akan menyelamatkan Raja pilihannya. That is the ending ataupun kesudahan apabila Tuhan menjawab doa pemazmur ataupun para penyanyi mazmur untuk Raja mereka, supaya nama Tuhan diingati, supaya Tuhan diingati, sebab nama itu ialah Tuhan sendiri, dan dimegahkan, supaya kita sebagai umat Tuhan bangkit dan tegak berdiri. Semoga Raja Tuhan diselamatkan dan Raja Yahweh menyelamatkan Raja kita. Wow, so wonderful Mazmur bab yang ke-20 ini. Nah, mari kita lihat sebagai kesimpulan. Ada 3. Pertama,
tiga tema utama yang saya perhatikan yang berkaitan dengan perjanjian baru. Let me go through quickly. Yang pertama, kalau kita lihat tema utama about name ataupun nama, the name. Nah, dalam perjanjian lama, contohnya, salah satu contoh, dalam Ulangan bab yang ke-12 ayat yang ke-5 dikatakan, carilah tempat ataupun tempat beribadat sebenarnya, carilah tempat beribadat yang akan dipilih oleh Yahweh Allahmu daripada kalangan semua sukumu sebagai tempat untuk menegakkan namanya, dan pergilah ke sana. Apa yang dikatakan di sini lah, bukan Tuhan mahu umat Israel untuk cari tempat untuk beribadat dan lukis nama Tuhan besar-besar supaya namanya ditegakkan. Bukan itu maksud Tuhan. Apabila dia berkata dalam Ulangan bab yang ke-12 ayat ke-5 ini, carilah tempat beribadat yang akan dipilih oleh Yahweh Allahmu daripada kalangan semua sukumu sebagai tempat untuk menegakkan namanya, dan pergilah ke sana. Menegakkan namanya di sini dalam konteksnya bermaksud di mana Tuhan akan berada. Sebab nama Tuhan merujuk kepada ianya sinonim dengan hadirat Tuhan dan kepribadian Tuhan. Bukan Tuhan mengatakan bahawa cari satu tempat beribadat supaya nama Tuhan itu dicetak dengan besar-besar ataupun ada nama Tuhan itu diukir di tempat itu. Tidak. Dengan menegakkan nama Tuhan bermaksud di mana Tuhan akan ada di sana. Ada hadirat Tuhan, ada kepribadian Tuhan ada di sana. The name of God is God Himself. Di mana ada nama Tuhan, disitulah di mana ada Tuhan. Sebab itu saya katakan tadi, apabila nama Tuhan itu ditinggikan, sebenarnya ianya bermaksud Tuhan ditinggikan. Ianya sama juga kalau kamu rujuk dalam Keluaran bab yang ke-23, ayat ke-20 hingga ayat ke-21. Itu yang saya katakan tadi sebagai the theology of the name. Nah, dalam Perjanjian Baru, dalam kitab Yohanes bab yang ke-17 ayat yang ke-11, Yesus Mesias berfirman. Yesus juga yang diurapi. Yesus berfirman, dia berkata, Bapa yang Maha Suci, itu merujuk kepada Yahweh. Bapa yang Maha Suci, peliharalah mereka, yaitu para nabinya, para rasulnya, peliharalah mereka dengan namamu. Ini ingat, Bapa yang Maha Suci, peliharalah mereka dengan namamu, with your name. Dan kemudian Yesus berkata, nama, the name, nama yang telah kau berikan kepadaku, supaya mereka menjadi satu, sebagaimana engkau dan aku adalah satu. Di sini kita perhatikan bahwa Yesus berkata, peliharalah para rasul dengan namamu, with your name, protect them ataupun keep them ataupun peliharalah mereka. Dan nama itu, kata Yesus, yang telah kau berikan kepadaku. Nah, apakah maksud nama ini? Nama ini bukan hanya nama Yesus. Nama ini ialah kepribadian Tuhan itu sendiri, hadirat Tuhan itu sendiri yang ada di dalam Yesus Kristus. Malah Yesus berkata, nama yang kau berikan itu telah kau berikan kepadaku. Kenapa ianya sangat penting? Karena Bapa dan Yesus adalah satu. Ini bermaksud Yesus ialah nama itu sendiri. Jesus is the name that became the flesh. Yesus ialah the name that is the word that became flesh. Yesus ialah nama itu, yaitu firman itu yang telah menjadi manusia. Dan dengan nama Yesus Kristus inilah kita berseru, kita berdoa syafaat, kita yakin, kita mengingatinya dan kita bermegah di dalamnya. Because the name of Yahweh is in Jesus Christ, and Jesus is the name of God, the word of God that became flesh. Wow, this is something amazing. Kalau kamu mungkin tak berapa faham lagi, saya harap kamu dengar ataupun tonton podcast ini. Sekali lagi, kalau kamu dengar melalui podcast, mungkin kamu tak melihat slideshow yang saya ada. Kamu pergi kepada YouTube, kamu akan melihat apa yang saya cuba maksudkan di sini. The name is God Himself. Dan Yesus ialah Yahweh itu, dan nama Yahweh itu ada pada Yesus Kristus, dan Yahweh Bapa dan Yesus adalah satu. Oleh itu dengan nama Yesus Kristus kita boleh berdoa syafaat, kita yakin kita boleh bermegah. That's why when we pray, kita berkata, apabila kita berdoa, kita menutup dengan berkata, dalam nama Yesus Kristus. That name is divine. That name is the name of Yahweh. Yesus Kristus itu sendiri. Nah, tema yang kedua yaitu tentang raja.
The King. Nah, dalam perjanjian lama, sebagaimana saya katakan tadi, kebajikan dan juga kesejahteraan umat itu sangat berkait rapat dengan raja ataupun pemimpin yang memimpin mereka. Sebab itu kita berdoa untuk raja kita, kepada Tuhan. Kita berdoa untuk dan raja kita. Dan kita seolah-olah berkata, selamatkanlah raja, selamatkanlah pemimpin, ya Yahweh. Tetapi secara mutlaknya, Yesuslah yang diurapi. Jesus is Raja itu. Yesus adalah yang diurapi. Yesuslah Kristus ataupun Mesias itu. Malah dalam Wahyu bab yang ke-17 ayat ke-14 dan juga Wahyu bab yang ke-19 ayat ke-16 menyatakan Yesuslah Raja segala raja. Raja ialah yang diurapi, tapi Yesus ialah Raja segala raja. King of Kings. Raja umat Israel ialah Kristus, ialah Mesias, tetapi Yesus ialah the Messiah, the Christ. Dan bagi Yesus kita berseru, diberkatilah Yahweh, diberkatilah Mesias, diberkatilah Raja yang datang dengan nama Tuhan. Sekali lagi tentang nama. Siapakah yang datang dengan nama Tuhan? Yaitu Yesus Kristus, Raja kita. Lukas bab yang ke-19 ayat ke-38. Hanya kerana Yesus, melalui Yesus kita beroleh keselamatan, kesejahteraan, dan kemenangan. Nah, dalam Yesus Kristus, Dia ialah Raja, tapi kita tidak perlu lagi berdoa bagi Yesus, kita terus direct berdoa kepada Yesus. Dan Yesus ialah Raja segala raja. Dan apabila kita berkata, Blessed is the King, Yesus yang datang dengan nama Tuhan. Dan apabila kita berdoa kepada Raja, bukan untuk Yesus, kita berdoa kepada Yesus, kepada Raja kita akan beroleh keselamatan, kesejahteraan, dan kemenangan. Wow, dan tema yang terakhir, yang ketiga, yaitu peperangan, the war. Nah, dalam perjanjian lama, dalam Mazmur bab yang ke-20 ini, kita melihat bagaimana umat Israel apabila mereka berperang, ianya melibatkan berperang with men secara fizikal, dan juga berperang secara rohani, with gods, yaitu dengan Tuhan-Tuhan negara-negara ataupun bangsa-bangsa asing. Peperangan itu bukan hanya peperangan dengan orang bangsa asing. Apabila peperangan terjadi dalam perjanjian lama, ianya juga peperangan yang melibatkan bukan hanya berperang dengan bangsa-bangsa asing, tetapi juga dengan Tuhan-Tuhan bangsa asing. Ianya melibatkan peperangan secara fizikal dan juga rohani. Nah, sekarang kita sebagai umat Kristian, kita tidak berperang lagi dengan bangsa-bangsa asing. Nah, kita tidak berperang lagi, malah kita tidak perlu lagi berperang dengan bangsa-bangsa asing. Bagi umat Kristian, kita masih lagi berperang, tapi bukan dengan manusia, tapi kita sekarang berperang dengan gods, yaitu Tuhan-Tuhan ataupun pemimpin-pemimpin ataupun penghulu-penghulu pemerintah bangsa-bangsa asing ataupun yang berperang melawan Tuhan, yaitu the spiritual battles with gods, the Tuhan-Tuhan yang bukan Yahweh. Dengan mereka lah kita berperang. Kita bukan lagi berperang melawan manusia. Sebagaimana yang dinyatakan dalam Efesus bab yang ke-6 ayat ke-12, dikatakan kita bukan lagi berperang dengan darah dan daging. Kita bukan lagi melawan orang, manusia, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini menuju kepada the gods ataupun Tuhan huruf kecil, yaitu the divine beings yang telah memberontak terhadap Tuhan. Dan divine beings itu juga dipanggil sebagai gods ataupun Tuhan-Tuhan bangsa-bangsa asing. Kita bukan lagi melawan dengan darah dan daging, tapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, gods, yaitu para pemerintah, itu penguasanya, dan juga tentera roh iblis di udara. Oleh itu, marilah kita berseru dengan nama Tuhan. Apakah nama itu? Namanya Yesus. Namanya Yesus. Nama Yesus yang
menghibur hatiku. Dan nama Yesus itu nama yang telah diberikan oleh Yahweh kepada Yesus. Dan marilah kita berseru dengan namanya. Datang kepada Raja kita Yesus Kristus. Dan marilah kita pakai selengkap senjata Allah. Sebagaimana yang dinyatakan dalam Efesus bab yang ke-6 ayat ke-13 hingga ayat ke-18. Yaitu doa, yaitu peperangan rohani. We are in the war, but di dalam Tuhan we will win. Di dalam Yahweh kita akan menang. Di dalam Yesus, Raja kita, Mesias kita yang mutlak, kita akan menang. Therefore, ini 3 tema utama yang penting dalam Mazmur bab ke-30. The name itu telah diberikan kepada Yesus. Dalam nama Yesuslah kita berdoa syafaat, kita yakin, kita mengingatinya, kita bermegah di dalam nama Yesus. Dan yang kedua, The King, Raja. Kalau tadi Mazmur bab yang ke-20 berdoa untuk Raja, sekarang kita berdoa kepada Raja. Kita berdoa kepada Raja segala Raja, yaitu Yesus yang diurapi, Mesias kita. Dan yang ketiga, the war, peperangan. Kita bukan lagi menentang manusia dengan darah daging, tapi kita menentang dengan roh-roh yang di udara, roh-roh iblis, dan juga the gods, yaitu para penghulu dunia dengan daripada kegelapan zaman ini. The gods itu yang kita berperang. Dan apabila kita berperang, spiritual warfare, kita berseru dengan nama Tuhan, kita datang kepada Raja kita dan memakai pakaian selengkap senjata Allah, kita akan menang. We are in the war with spiritual warfare. Tetapi di dalam Yahweh, di dalam Mesiasnya, kita akan menang. Haleluya. Sampai jumpa lagi dalam episode yang akan datang. Shalom.